Tak gelap. Tak boleh nampak. Oh, boleh. Ni. Terhadang ke? Sini sikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang jemaah yang saya hormati dan saya kasih, Iqra' kitabaka. Bacalah kitab kamu sementara ada kesempatan, saudara. Terlampau lama kita tinggalkan dia. Terlampau lama kita tak baca dia. Ambil kesempatan, baca dia, saudara. Iqra' kitabaka kafa binafsikal yawma alaika hasiba. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Surah Al-Alaq. Ambil Quran kita, kerana dia satu daripada 3 entiti yang akan menemui kita di padang mahsyar, saudara, untuk menyampaikan mukjizatnya. Dengan syarat kat dunia temui dia, kerap-kerap temui dia, hafalkan dia, bawa dia, ada masa tentu sebarkan dia. Zalikumullahu rabbukum. Lihat surah yang ke-6 ayat 102 hingga 103. Zalikumullahu rabbukum la ilaha illahu khaliqu kulli syai'in fa'budu wa huwa ala kulli syai'in wakil. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful habir. Baca, saudara, fahami maknanya dan simpan di hati kita. Itulah Allah Rabb kita. Dzalikumullahu rabbukum. Siapa Allah, saudara, yang jadi Rabb kita itu? Allah ialah wallahu alladzi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahadah warrahmanur rahim. Wallahu alladzi la ilaha illahu al-malik al-qudus as-salam al-mu'minu al-muhaiminu al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Wallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Dzalikumullahu rabbuk. Itulah Rabb kamu. La ilaha illahu, tiada Tuhan kecuali dia. Khaliqu kulli syai'in, menjadikan sesuatu, fa'buduh wa huwa ala kulli syai'in wakil. Semua yang ada, makhluknya yang ada, langit ke bumi, semuanya menyerah pada Allah Subhanahu wa ta'ala. La tudrikuhul absar, panca indera tak dapat untuk menakuli dia. Wa huwa yudrikul absar, tapi dia menguasai panca indera kita. Wa huwal latiful habir. Siapa dia, saudara? Wallahu allazi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahadah warrahmanur rahim. Yang pertama, mari kita merapatkan kesyukuran kita pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak kewajipan kita yang Allah perintahkan. Dia saja yang boleh menyuruh kita, kerana kita hambanya. Dia ialah Rabb kita, dia ilah kita, dia yang menjadikan kita, dia saja yang tahu
maka kita wajib ikut kata-katanya. Satu daripada sifatnya, satu daripada namanya ialah Asy-Syakur. Asy-Syakur yang sangat cinta pada orang yang biasa ucap syukur. Anda wajib mensyukuri. Kenapa? Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Kerana Allah saja yang boleh beri apa yang kamu minta. Surah yang ke-14 ayat 34. Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Innal insana lazalumun kafar. Dia saja yang boleh beri nikmat ini, dan kalau kamu tidak kira nikmatnya, kamu tak mampu mengiranya. Oleh itu kita tak mampu mengira, tak mampu membalasnya. Hanya sekadar ucapkan syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Maka ucapan syukur itu saya pilihkan beberapa version untuk saudara pilih mana satu. Yang paling mudah ialah Alhamdulillahirabbil alamin 1.1. Ucapan syukur yang paling mudah, surah 1 surah Al-Fatihah ayat 1, Alhamdulillahirabbil alamin. Yang agak istimewa sikit surah yang ke-7 ayat 43, Alhamdulillahillazi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allah yang boleh menunjuk kita, kan dia saja yang tahu, dia saja yang alim. Kita tak tahu, kita pelupa dan kita tak ada ilmu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ucapan syukur yang kedua surah yang ke-7 Al-A'raf ayat 43, Alhamdulillahillazi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Dan ucapan syukur yang saya kira terbaik surah 26, surah 26, catat saudara, catat 26 78 hingga 85. Ayat yang berbunyi, Alhamdulillahirabbil alamin allazi khalaqani fahuwa yahdini wallazi huwa yut'imuni wa yasqini wa idza maridtu wa huwa yashfini wallazi yumituni summa yuhyini wallazi atma'u an yaghfira li hati'ati yaumaddini rabbi habli hukma wa alhiqni bis solihin. Sambung lagi, waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warasati jannatin na'im waghfir li abi innahu minadh dhalin yauma la yuhzuni yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Itu dia beberapa version untuk ucapkan syukur. Anda wajib ucap syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Sambut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Quran merupakan yang pertama menemui kita di padang mahsyar untuk sampaikan mukjizatnya. Padang mahsyar itu luasnya 1000 tahun perjalanan cahaya daripada timur ke barat, utara selatan. Di tempat yang surah itu kita di mana saudara? Di penjuru mana agaknya? Padahal kita kena dekat dengan Rasul kita untuk jumpa, kena dekat dengan Allah Rabb kita untuk kita temuinya. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihah wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Tiga entiti menemui kita temui di padang mahsyar. Padang mahsyar itu perhimpunan sehari, tapi sehari panjang 1000 tahun. Wa yastajilunaka bil azabi, surah yang ke-22 ayat 47. Wa yastajilunaka bil azabi
walan yuhlifallahu wa'dah inna yawman inda rabbika ka alfi sanatim mimma ta'udun. Anda pun boleh mengira kenapa selama sehari sepanjang itu. Tak lain tak bukan kerana semua sekali insan akan diperiksa. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Semua perbuatan manusia kat dunia yang dilakukan dalam masa 60 hingga 70 tahun akan diperiksa di sana. Mungkin kalau seorang mengambil berminit, dua orang 10 minit, ini ramanya tak ada terbayang angkanya, saudara. Sebab itu mengambil masa sehari 1000 tahun, saudara. Persoalannya, seluas itu kat mana kita? Di ujung penjuru mana kita, saudara? Semuanya bergantung kepada banyaknya ayat Quran yang ada kita imani dan letak di hati kita. Dan wajib menghimpunkan sebanyak-banyak kerana bahawa kita dekat dengan Rasul kita, dekat dengan Allah yang akan kita temui. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Quran merupakan entiti pertama nemui kita di padang mahsyar dengan syarat tunaikan 5 perkara kat dunia. Pertama, imani dia kalamullah, Quran kalamullah. Kedua, baca dia Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ketiga, fahami dia. Keempat, laksanakan dia. 5, sebarkan dia. Itu 5 saya jalankan. Kelak Quran akan temui kita untuk ikan mujizatnya. Apa pun tak ada di padang mahsyar. Kursi untuk duduk pun tak ada, dinding-dinding untuk bersandar pun tak ada, makanan minum jauh sekali. Tapi bila kita menyantuni dia kat dunia, maka dia akan datang. Yang lapar dibuatkannya makanan, yang letih diberikannya kekuatan, yang tak ada makan minum akan diberi. Itu dia mujizat. Tunaikan 5 perkara kat dunia. Yang kedua, kita wajib jumpa Rasul kita Muhammad kerana dapatkan syafaatnya. Jadi untuk dapatkan syafaat Muhammad, kita ada 7 perkara tunaikan kat dunia. 1 sampai 4 ada pada surah yang ke-7 ayat 157. Ada 7 kewajipan ke atas Rasul kita, tunaikan. Kelak kita mudah jumpa Rasul kita untuk dapat syafaatnya. 1 hingga 4 ada pada surah yang ke-7 ayat 157. Ayatnya berbunyi, alladzina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladzi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahumut thayyibati wa yuharrimu 'alaihimul haba'is wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alaihim. Underline 1, falladzina amanu bihi. Pertama, kena beriman dengan Muhammad. Muhammadun Rasulullah, makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakinna Rasulullah taman nabiin. Kena beriman Muhammad Rasulullah. Kedua, wa azzaru, muliakan beliau. Ketiga, wa nasaru, tolong beliau. Keempat, wa taba'u nural ladzi unzila ma'ah, ikutlah cahaya Quran yang turun pada beliau, saudara. Yang kelima, surah 33 ayat 56, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. 5. Yang keenam, surah yang ke-7 ayat 158, ya ayyuhannas inni rasulullahi ilaikum jami'ah. Rasul kita Muhammad diutuskan pada semua manusia tanpa mengira bangsanya, kaumnya, etniknya. Ya ayuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'ah. Adapun Nabi Isa hanya diutus pada Israel. Ya bani Israel inni rasulullah ilaikum. Itu Nabi Isa. Nabi Musa diutus pada Yahudi saja. Ada yang diutus pada kaumnya, Madian ke, semua itu. Tapi Rasul kita Rasul untuk semua. Surah yang ke-7 ayat 158. Yang terakhir, Rasul itu uswatun hasanah.
Uswatun hasanah surah yang ke-33 ayat yang ke-40 ke, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Last sekali kita wajib jumpa Allah Rabb kita, surah yang ke-18 ayat 110, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Jumpa barulah kita dikumpulkan dalam 4 kumpulan. Kumpulan itu ada pada surah yang keempat ayat 69. Ayatnya berbunyi, wa may yuti'illaha war rasul fa ulaikal ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. 4 kumpulan ini ke syurga saudara dengan undangan Allah saat pertama, hari pertama dari 1000 tahun. Tanda-tanda menyiksa, duduk sana lama tersiksa dalam keadaan apa pun tak ada. Maka mereka orang yang semua, dan kita patut berada, kita tak boleh melampaui, kita tak boleh bersama-sama Nabi, tak layak. Sidikin pun tak layak, syuhada pun tak layak. Kita hanya layak pada solihin. Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaikal ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sebab itu rasul-rasul semuanya mendoakan umatnya, majoriti berada pada solihin. Antaranya rasul kita, assalamu alaina wa ala ibadillahi solihin. Nabi Yusuf doakan, Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadits fatiras samawati wal anta waliyyi fid dunya wal tawaffani muslim wa alhiqni bis solihin. Semua rasul-rasul doakan umatnya majoriti berada solihin. Maka untuk dapat solihin, khas untuk umat Muhammad mesti ada 1559 ayat Quran. Wajib dibukan 1559 baru kita layak berada solihin, akan pergi ke surga saat pertama, hari pertama daripada 1000 tahun tu. Macam mana dapat 159 bagikan 6236 bagi dengan 4? Jawapannya 1559. Syuhada kali 2 lagi, sidikin kali 3 lagi, dan rasul-rasul 100%. Ulaikal ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Syukuri Allah, alhamdulillahillazi hadana li hadza, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahillazi halakani bahwa yahdini wallazi wa yut'imuni wa yaskini. Dia saja yang beri kita makan, beri minum. Kalau kita sakit, dia saja yang mengubati kita. Dia akan matikan kita, hidupkan kita. Anda baca surah yang ke-26 ayat yang ke-78 hingga 85. Tengok maknanya sudah, hayati. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita ucap syukur kerana nikmat-nikmat yang terlalu banyak kita kecapi, tak mampu kita balas, tak mampu kita menghitung. Oleh itu, nikmat-nikmat yang masih ada gunakan untuk 2 perkara penting. Nikmat-nikmat yang ada seperti masih ada rumah tangga, masih ada lagi harta benda sikit-sikit, masih ada kenderaan, masih boleh berjalan, gunakan untuk 2 perkara utama. Yang pertama, tambah iman kita. Gunakan untuk tambah iman kita. Masih boleh berjalan, kerana iman tu penting. Iman biasa subur kat masjid, bawa kaki, angkat kaki, pergi masjid cari. Kerana kat iman banyak masjid, kat masjid banyak menyuburkan iman tu, langkah kaki kita. Kalau tak ada, tak mampu langkah pun, nak ambil teksi, bayar. Belajar iman kali. Itu dia yang pertama, tambah iman kita. Iman allazina yu'minuna bil ghaib. Iman tu percaya dengan yang ghaib. Hari ni orang kurang percaya dengan yang gaib.
Dia tak percaya kerana tak nampak. Malah ada yang lebih takut pada polis kerana polis nampak, lebih takut pada penguasa kerana penguasa nampak. Tapi kita wajib pertama takut pada yang tak nampak. Allazina yu'minuna bil ghaib. Iman itu percaya dengan yang gaib. Allah selama-lamanya gaib, malaikat pun gaib, tapi dia ada. Malaikat sentiasa tolong kita, mendoakan kita, tentang menjaga kita. Allah ada, tak nampak. Walaupun Nabi Musa hampir termakan rayuan daripada umatnya yang minta, lihat Allah, tunjukkan Allah pada aku untuk aku beriman. Walan nu'mina laka hatta narallaha jar. Kami sekali-kali tak beriman pada kamu wahai Musa selagi kamu tak tunjukkan Allah. Dipikir Allah itu benda. Allah bukannya benda, Allah bukannya objek. Benda tiang nampaklah, objek apa terbang kan nampaklah, tapi dia bukan benda, bukan objek. Oleh itu dia siapa? Siapa dia, saudara? Wallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Yang pertama, gunakan nikmat-nikmat ini untuk tambah iman kita. Yang kedua, tambah kita punya ilmu. Tambah iman dan tambah ilmu. Iman, keyakinan kita, kepercayaan kita pada yang tak nampak. Allah tak nampak, walaupun ada Nabi yang tak minta lihat Allah dengan matanya seperti Nabi Musa. Sampai sanggup Nabi Musa pergi satu tempat 40 hari saja. Wa iswa adna Musa salasina lailatan fa'atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih arba'ina lailah. Wa qala Musa li ahli Harun uhlubni wa la tattabi sabilal mufsidin. Falamma jaa rabbuhu limiqatina kallama rabbi arini anzur ilaika. Hampir berjam-jam Nabi Musa tunggu Allah nak nampak dengan matanya di hadapan Bukit Turi Sina dalam keadaan seorang diri. Sampai tak sabar-sabar dia pun buat macam seakan pantun, seakan poetik. Rabbi arini anzur ilaika. Maka dengar suara lantarani. Anda wajib belajar apa makna lan. Lan itu huruf nafi mustakbal, bahasa Arab kan. Kamu tak mungkin lihat aku. Nabi Musa pun berayu-rayu minta. Akhirnya ditimbangkan. Kalau engkau tak lihat juga aku Musa, unzur ilal jabal, tenang bukit ini. Unzur ilal jabal fa ini istaqara makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu daqa wa harra Musa sa'ika falamma afaqa qala tubtu ilaika wa ana minal mu'minin. Surah yang ke-7. Baca di rumah saya, surah yang ke-7, surah Al-A'raf. Bagaimana Nabi Musa terpengaruh dengan umatnya yang tak minta lihat Allah dengan matanya. Surah yang ke-7, surah Al-A'raf, ayat yang ke-7, surah Al-A'raf, ayat yang ke-142 hingga 143. Nak sebutkan bahawa Allah tak mungkin dapat dilihat kat dunia ini. Nabi Musa menyediakan dirinya sampai 40 hari bertapa saudara, pergi Bukit Turi Sina. Akhirnya bila Allah nak munculnya dulu dengan cahaya. Dengan cahaya. Kerana dia satu namanya An-Nur. Yang wajib anda apakan namanya An-Nur, dan dia saja yang ada nur. Nurnya itu menerangi langitnya, buminya, menerangi minda anda, menerangi hati anda, menerangi rumah tangga anda. Allahu nurus samawati wal ard masalu nurihi kamiskatin fiha misbah. Bila Nabi Musa nak lihat Allah, maka nurnya terlampau terang sangat ke arah matahari, ke arah bulan. Maka Nabi Musa pun tersungkur, pingsan. Dia sembuh daripada saya, maka kata ini tubtu, aku bertaubat, aku takkan minta sekali nak lihat kau. Cukup aku nak percaya engkau ada, kerana engkau antaranya yang tak dapat aku lihat kat dunia, tapi wajib aku temui di padang mahsyar.
Itu dari iman, saudara. Jadi Allah tak mungkin kita lihat kat dunia. Bagaimana percubaan Nabi Musa pun gagal. Maka yang pertama, tambah iman kita. Dan bila kita nak beriman, lihat surah yang keempat 136. Bila kita nak beriman, lihat surah yang keempat ayat 136. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qab. Kira rukun iman. Pertama, wa may yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Iman maknanya 2.3 allazina yu'minuna bil ghaib. Rukunnya ada 6, 5 ada pada surah yang keempat ayat 136, iaitu beriman dengan Allah, beriman dengan para malaikat, beriman dengan kitab-kitabnya, beriman dengan rasul-rasulnya, dan beriman dengan hari kiamat. Yang keenam iaitu qada dan qadar, ada pada surah ke-9 ayat 51. Qada dan qadar ada pada surah 9, surah At-Taubah ayat 51. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Rukun iman dalam Quran ada pada surah yang keempat ayat 136 dapat 5, dan pada surah 9 ayat 51 dapat 1, jumlahnya 6. Nanti kalau anda ada masa, lihat hadis matan Jurumiyah, matan Arba'in, ada nombor 2 sana. Pada masa Rasul sedang mengajar sahabatnya, tiba-tiba datang lembaga yang serba putih, rambutnya hitam legam, bertanya dengan Muhammad, ahbirni anil Islam, Muhammad ahbirni anil iman, Muhammad ahbirni anil ihsan, Muhammad ahbirni anil sa'ah. Itu sana akan ada 6 rukun iman dalam hadis itu. Gunakan kesempatan, kekuatan, nikmat yang ada, tambah iman kita. Yang kedua, tambah ilmu kita. Ilmu hanya Allah saja yang ada ilmu, sebab dia satu saja yang alimul ghaibi wa syahadah. Kita tak ada ilmu, sebab itu termaku subhanaka la ilma lana. Kan saja kita pun jahil. Wa alimni minhuma, jahil tu. Kan saja kita jahil, kita pun pelupa. Allahumma zakirni minhuma nasid. Gunakan kesempatan yang ada, syukuri dan tambah 2 perkara penting, iaitu iman dan ilmu. Iman cara ringkas saya berikan tadi, bertambah ilmu. Ilmu hanya Allah saja yang ada ilmu, saudara. Innamal ilmu indallah, Allah saja yang ada ilmu, sebab itu dia namanya alim, alimul ghaibi wa syahadah. Allah yang berilmu daripada babnya alima ya'lamu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, dan dia berilmu, dia saja yang mengajarkan. Mengajarkan itu babnya alama. Seawal Allah ajarkan ilmunya pada Nabi Adam, wa 'allama adama al-asma'a kullaha. Allah ajarkan pada Nabi Musa, wa 'allimni minhu ma rusyda. Nabi Musa diajarkan, Nabi Khidir yang sifatnya mursyid Allah ajarkan, dan Allah ajarkan Muhammad Ar-Rahman allamal Quran khalaqal insan allamahul bayan. Allah ajarkan pada Muhammad, pertama Quran, keduanya hadis dan sunnah. Sebab itu Muhammad dulunya tidak berilmu, sekarang dia tak pernah cakap yang lara-lara, kerana cakap dengan ilmu. Anda pun kalau bercakap berdasarkan maklumat kita pun lara dan menyusahkan orang. Kita wajib cakap dengan ilmu Allah. Maka kita sekarang ni kurang ilmu tapi banyak maklumat. Sebab itu ulama mengungkapkan kata, adada maklumati wa midada kalimatika kullama zakaraka zakiruna wa ghafala an dzikal ghafilun. Kita banyak maklumat kerana maklumat kita pelajari dalam berbagai-bagai bahasa, sedangkan ilmu Allah mesti dalam bahasa Arab.
Kita belajar maklumat sejak tingkatan 1 sampailah ke mesti maklumat mengenai dengan sejarah dalam bahasa lain daripada Arab, maklumat mengenai ekonomi, maklumat mengenai IT, semua dalam bahasa Arab, semua dalam bahasa lain saja. Tapi ilmu Allah dalam bahasa Arab, inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyya, Allah saja yang berilmu, ilmunya yang diajarkan pada Muhammad dalam bahasa Arab, dan banyaknya 6,236. Sebanyak itu berapa telah anda pelajari, berapa telah anda apalkan, berapa telah anda laksanakan saudara. So gunakan masa yang berbaki. Anda pun tahu, kita tahu berapa lagi baki usia kita. Umat Muhammad diberi usia antara 60 hingga 70 tahun untuk cover, tunaikan ilmu Allah, apalkan dia, pelajar dia yang sebanyak 6,236 ataupun antara 6 hingga 7,000, diberi masa antara 6 hingga 70 tahun. Ma farattu fil kitabi min syai'. Angka ayat Quran menunjukkan kepada usia kita. Nanti sembahyang kita dengan 5 ada maknanya, 7 ada maknanya, semua ada makna. Maka ayat Quran 6,236 diberi usia antara 60 ada maknanya. Daripada banyak itu, anda dah ada berapa iman, dah berapa simpan di dada kita. Ayat Quran wajib simpan di dada kita. Muhammad nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Jom saudara gunakan masa bagi untuk tuntut ilmu dalam bahasa Arab. Ilmunya sebanyak 6,236, bukan sebanyak itu yang mampu kita pelajari, mampu kita hafal, mampu kita pelajari. Sebab itu awal-awal kata la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Ilmu Allah yang diajarkan pada Nabi Adam, kita tak tahu berapa banyaknya dan apa bahasanya. Allah ajarkan ilmunya pada Nabi Ibrahim, kita pun tak tahu berapa ayatnya, tapi simpan pada kitab Suhuf. Allah ajarkan ilmunya pada Nabi Musa, kita tak tahu apa bahasanya, apa banyak ayatnya, tapi simpan pada kitab Taurat. Allah ajarkan ilmunya pada Nabi Isa, simpan pada kitab Injil, kita pun tak tahu berapa ayatnya, tapi ilmu yang Allah ajarkan pada Nabi Muhammad kita tahu, iaitu 6,236 dan dalam bahasa Arab saudara. Mana anda wajib belajar Quran dan wajib belajar bahasa Arab. Makin banyak tugas kita, jangan sia-siakan saudara. Itu dia dua perkara yang wajib kita laksanakan saudara pada masa usia kita, iaitu tambahkan iman dan tambah kita punya ilmu Allah. 6,236 berapa telah ada? Ada 100, ada 50. Boleh apalkan, boleh tunjukkan, boleh laksanakan. Wajib. Cara untuk menambah iman dengan membaca ayat-ayatnya. Surah yang ke-8 ayat nombor 2. Jangan sampai iman itu statik. Iman kita mesti meningkat saudara, baru ternampak. Amalan kita bergantung pada iman kita. Kalau statik tak meningkat. Iman kita mesti tambah, barulah amalan kita pun bertambah. Cara pertama untuk menambah iman, Allah berikan surah yang ke-8 ayat yang kedua. Innamal mu'minuna allazina iza zukirallahu wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Untuk menambah iman, maka kita wajib membaca ayat-ayatnya yang terkumpul di hadapan anda. 6,236 Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, Iqra' wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Pelajari sudah. Bila kita baca ayat-ayatnya, hayati akan tambah iman kita. Wajib baca ayat-ayatnya, dan itu satu cara untuk tambah iman kita. Hanya dengan membaca ayatnya akan tambah iman kita.
Orang yang beriman akan tambah imannya dengan membaca ayat-ayatnya. Tapi orang kafir makin dibaca makin takut, makin gerun kerana makan api neraka. Jadi orang yang beriman makin baca makin tambah dan makin seronok, makin gembira. Zalikal ladzi yubasyirullahu ibadahu allazina amanu wa amilus. Allah boleh menggembirakan kita dengan baca ayatnya. Apa tak gembiranya? Innal ladzina amanu wa amilus kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Muhammad diminta berikan kegembiraan wa basyiril ladzina amanu wa basyiril ladzina amanu wa amsa anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar kullama ruziqu minha min samarati rizqa. Orang yang beriman macam kita, tiap baca yang mesti ada gembira, seronok. Kalau tak sampai seronok lagi saja, tingkatkan kepahaman kita, ilmu kita. Khasnya ilmu bahasa Arab. Inilah yang dihadapi, yang dicipta oleh Umar Khattab. Dengan keseronokan itu tukar dirinya daripada matinya sebagai mendiang sepatutnya, tapi bertukar menjadi melebihi daripada almarhum ataupun sampai radhiyallahu anhum wa radu'an. Jadi syarat pertama nak belajar ilmu Allah mesti sanggup mendengar, berhenti sekejap mendengar. Kawan kita tak sudi mendengar. Umar Khattab kalau dia tak sudi mendengar, dia takkan berubah. Tapi kerana berhenti sekejap mendengar, apa dengannya? Ayat Quran surah 20, Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yahsha tanzilan mimman halakal arda was samawatil ula ar-rahmanu alar asyistawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtas sara. Dalam keadaan yang tergopoh gapah, hendak bunuh adiknya Fatimah yang telah beriman dengan Allah dan Nabi Muhammad. Biasanya pedang sampai 7 hari 7 malam saudara. Maka dalam perjalanan nak pergi membunuh adik Fatimah, dia berhenti sekejap, terdengar Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Apa berlaku saudara? Dengar saja Umar, dia pun seronok sampai mengeremang bulu romanya. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaba mutasyabiha masani taksyairu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talin. 3 perkara berlaku pada Umar saudara. Pertama, mengeremang bulu romanya, first time dengar. Sedangkan pada kita tak apa-apa pun walaupun dah banyak kali dengar. Apa lagi berlaku? Tahafuna, makin tambah takutnya, Apa lagi berlaku? Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikra. Lembut kulitnya, lembut hatinya. Baru first time dengar itu. Akhirnya bergesa-gesa Fatimah tunjukkan Muhammad, mana Muhammad, jumpa Muhammad, direntap tangan Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka rasulullah. 3 anggota kena pelihara untuk perubahan. Kita akan statik, takkan berubah kalau 3 anggota tak diperanankan. Pertama, 3 anggota itu ada pada surah yang ke-16 ayat 78. Nah, wajib aktifkan, ubah. 3 anggota Allah berikan pada kita. Surah 16 ayat 78. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Pertama saudara, telinga ini wajib eksposkan mendengar ayat-ayatnya sahaja. Terlampau lama, terlampau banyak kita dengar nyanyi-nyanyian, kata-kata mengutuk, kata-kata politik, komik. Itu hanya membesarkan, menumbuhkan batu pada telinga, nama dia al-waqru. Mendengar ayat Quran akan membuang al-waqru pada telinga, dan tak baca Quran sebaliknya dengar nyanyi-nyanyian, dengar kata-kata mengumpat, mengutuk, akan tumbuhkan batu, nama dia al-waqru. Surah 41 ayat 5. Wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilaihi wa fi adhanina waqrun min bainina wa bainika hijabun fa'mal innana amilun.
Jom saudara, di ujung sini banyakkan mendengar ayat-ayat Allah. Baru kita makin hari makin peka, makin tiang-iang panggilan ke syurga. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Kullama ruziku minha min samarati rizqa qalu hadzal ladzi ruzikna min qablu wa utubihi mutasyabiha walahum fiha azwajun mutahharah wa hum fiha khalidun. Mujizat Quran saudara boleh pecahkan batu, walaupun batu yang pejal di gunung. Dan selalu dengar tapi tak berikan pelajaran pada kita. Lau anzalna hadzal qur'ana ala jabal la ra'aitahu hasyi'an mutasaddian min hasyatillah wa tilkal amsalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Surah 59 ayat 21. Baca saudara. Itu dia mujizat Quran. Batu di gunung yang pejal pun akan pecah kalau Allah letakkan Quran atas gunung. Sindir kita, anda pun boleh buat belagak macam gunung, boleh jadi macam gunung, membongkok jadi macam gunung, letakkan kain kabel kita jadi macam gunung. Kalau gunung satu batu pejal pun pecah, apatah lagi batu yang ada pada anda. Anda bukan setakat ada satu batu, ada 3 batu. Batu pertama ada pada telinga, nama dia Al-Waqru, surah 41 ayat 5. Batu kedua nama dia Al-Akinah, ada pada hati. Dan batu ketiga nama dia Al-Ghishawah, ada pada mata. Wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilaih wa fi azanina waqrun min bainina wa bainika hijabun fa'mal innana amilun. Cara menambah iman dengan membaca ayat-ayatnya. Orang yang beriman akan bertambah gembiranya, seronoknya. Sekaligus pecahkan batu yang ada pada mata, pada telinga dan hati. Saya akan sampaikan pada penerangan akan datang insya-Allah. Di rumah baca ayat tadi tu, sambung pada akan datang insya-Allah. Berikan masa yang banyak untuk Quran anda, kerana dia saja akan tolong kita, dia akan jumpa kita di padang mahsyar. Aminkan saudara. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isra kama hamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.